laptopkan aja. Aina ada hasilkan satu eksperimen yang mengeluarkan bunyi. Lari! Oh. Rasa hantu keluar tu kan? Terkejut tu. Saya rasa untuk pertama kali dalam filem Melayu, scene tunjuk anu pada hantu tu lah. Tak pernah dibuat lagi. Okey, filem ni seram tapi dia berbentuk komedi. Memang sesuai ditonton oleh semua masyarakat Malaysia lah. Okay, saya rasa cerita tu memang kelakar. So, cerita yang mistik dan kelakar. So, memang tak kering gusi daripada awal sampai akhir. Saya ni daripada rancangan merungkai. Misteri? Oh, dia tahulah bang. Popular. Rancangan bodoh. Menipu. Mula-mula dengar tajuk Busuk Bonang tu kan macam best ke cerita ni. Tapi memang best sebab daripada mula sampai akhir kita memang tergelak je. But at the same time, message tu ada. Komedi dia tu bersahaja. Tanpa macam nak buat-buat bagi kita gelak, tapi kita yang gelak. Abang kena friendzone ke ni? Takut tu yang hantu yang terbakar tu. Dia punya seram tu ada. Dia punya hantu tu betul-betul real. Dalam masa tu dia selit juga lawak. So jadi macam bercampur bau perasaan tu. Part komedi tu memang akan gelak lah. Tapi kalau part seram tu, kita akan rasa moment tu memang akan jadi lebih seram. Tapi dibalas dengan komedi, itu yang menariknya cerita ni. Tapi saya suka, saya puji. Ha. Dia tak bukan sebuah komedi yang bodoh. Saya suka dia komedi cerdik sikit lah. Saya rasa lagi banyak kita gelak kot daripada kita terkejut tadi tu. Kalau kau takut, dia berani. Tapi kalau kau berani, dia takut. Dia orang tu tak ada masa depan. Kamu kalau kamu takut, cakap. Jangan buat-buat berani. Saya bagi 9 bintang. 9.5. 8 lah. 9 ke 10 macam tu lah. Memang best. 9. 10. Komedi yang santai, menghiburkan, tidak keterlaluan, bermesej dan paling penting, memorable di hati penonton. Kita letupkan aja. Aina ada hasilkan satu eksperimen yang mengeluarkan bunyi. Lari! Off. Mystery. Memang sangat misteri.